1,000, 5,000. Yes. Good boy. Down. Yep. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Yes. Good boy. Three. Good boy. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Yes. Yes. Good boy. Good. Good boy. Is that good? Sit. Good job. Good job, buddy. Yes. Good boy. 1,000, 2,000, 3,000. Yes, good boy. 1,000, 2,000, 3,000. 1,000, 2,000, 3,000. Free. Good job, buddy.